Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuat Wall Street Market Outlook bagi minggu yang akan datang, dan kita akan melihat bagaimana prestasi pasaran sepanjang minggu lepas. Dan sebelum itu saya ingin mengucapkan, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada kaum muslimin dan muslimat di mana jua mereka berada. Bagi saya things still okay untuk saya mengucapkan selamat hari raya ini di minggu pertama bulan Syawal yang mulia ini, ya. Okey, di sepanjang minggu ini kita dapat melihat pergerakan pasaran agak tidak menentu, dan kebanyakannya di dihantui sebenarnya oleh kekhawatiran inflasi yang kian meningkat, dan kita akan melihat bagaimana pasaran indeks pasaran di Wall Street dan kenapa ianya dipengaruhi oleh inflasi, apa yang membuatkan pasaran ini dipengaruhi dan ataupun dihantui oleh inflasi, ya. Tapi sebelum itu saya ingin menjemput tuan-tuan dan puan-puan untuk subscribe to our channel dan juga tekan like button serta share video yang saya kongsikan ini untuk lebih ramai lagi mendapat manfaat daripada perkongsian ini. Begitu juga dengan tuan-tuan agar mendapat lebih banyak manfaat juga daripada perkongsian yang saya kongsikan di dalam video ini dan video-video yang akan datang. Okey, di dalam sepanjang minggu lepas lah, sepanjang minggu lepas kita dapat melihat sektor teknologi dan sektor-sektor lain banyak bercampur-campur prestasinya, tetapi apa yang lebih ketarik di sini sebenarnya pada minggu lepas itu apa yang dapat kita lihat, sektor keuangan dan juga sektor basic materials agak menyerlah sedikit, dan juga sektor energi ataupun tenaga membuat kenaikan sedikit daripada sektor-sektor yang lain. Seperti yang dapat kita lihat di sini, kita dapat melihat consumer cyclical seperti Tesla mengalami penurunan yang agak tinggi, lebih daripada 12%, manakala sektor-sektor teknologi juga mengalami penurunan lah. Tetapi tidak begitu banyak penurunan yang dicatatkan dalam sektor keuangan, dan kita dapat melihat di sini sektor-sektor tenaga dan juga sektor basic materials ataupun bahan mentah mula juga naik, dan begitu juga dengan healthcare. Tetapi apa yang dapat saya lihat sepanjang tahun ini, apa yang dapat kita lihat, sektor yang berkaitan dengan kewangan serta berkaitan dengan industri dan juga bahan mentah masih menguasai pasaran di sepanjang tahun ini, ya. Jadi itu perlu kita lihatlah sepanjang minggu ini dan juga minggu yang akan mendatang dan pada bulan yang akan datang ini, ya. Dan yang dapat kita lihat di sini sektor Nasdaq Index, bukan sektor indeks sebenarnya, indeks Nasdaq mula membuat penurunan di bawah lower channel trend line, dan peningkatan yang dibuat ataupun peningkatan yang dibuat sekarang ini untuk cuba untuk naik ke atas mungkin akan mengalami rintangan, dan ia memerlukan volume yang amat tinggi untuk ia memecah balik kembali kepada the lower channel trend line ini, ya. Dan ini perlu kita berhati-hati kerana selama sepanjang suku pertama dan hinggalah ke bulan Mei ini, nampaknya indeks Nasdaq ini kurang menjelah daripada indeks-indeks yang lain, dan ini memperlihatkan kepada kita sektor teknologi mula lagging lah at the moment, ya. Dan sektor yang mula menyerah pada masa ini ialah sektor-sektor yang more towards real economy ataupun consumer cyclical ataupun rotational, yang mana kita dapat melihat sepanjang tahun ini sejak ianya memecah the 52-week high, bukan 52-week high tetapi memecah the previous peak yang ada
yang dicatatkan pada bulan Februari tahun lalu, sektor ini ataupun indeks ini, bukan sektor tuan-tuan, indeks ini telah pun membuat kenaikan lebih daripada 20% dan masih lagi kekal di dalam the uptrend channel line ini. Dan mungkin ia akan mencapai sasaran kepada 4,400 seperti mana para penganalisa Wall Street membuat jangkaan ataupun sasaran sepanjang tahun ini untuk S&P 500 untuk mencecah paras 4,400. Okay? Dan kalau kita melihat kenapa inflasi ini kian meningkat, apa yang dapat kita lihat di sini, komoditi kian meningkat ya. Yield atau ialah komoditis kian meningkat, yang didahului di sini crude palm oil. Dan crude palm oil ini seperti yang kita ketahui, Malaysia adalah pembekal yang terbesar di dunia, dan diikuti dengan lumber. Dan kesemua ini dapat kita lihat daripada sektor minyak dan sebagainya, semuanya meningkat, dan inilah yang mengakibatkan inflasi kian dikhawatiri meningkat ya. Ini perlu kita ketahui kerana inflasi ini of course ia akan memberikan satu positif kepada pasaran-pasaran tertentu, sektor-sektor yang tertentu, terutama sekali dalam komoditis. Dan biasanya bila komoditis ini naik, ia akan memberi tempias kepada pasaran emas. Tetapi at the moment pasaran emas masih cuba untuk melepasi melepasi paras 1,900 hinggalah ke 2,000, dan para penganalisa, sebahagian daripada para penganalisa di Wall Street menjangkakan sektor emas ini mungkin akan naik sehingga ke paras 2,400 pada tahun ini, dan ini perlu kita lihat dan ambil tahu kerana sektor-sektor yang berkaitan dengan perlombongan emas ataupun industri emas dan juga perak mungkin akan membuat kenaikan seterusnya lah, dan mula menguasai pasaran di masa yang akan datang. Of course at the moment jika inflasi ini kian naik, mungkin interest rate akan dinaikkan, tetapi ini akan bergantung lagi kepada polisi kerajaan masing-masing dan polisi bank pusat, iaitu Federal Reserve, yang mana at the moment mereka masih lagi menyatakan mereka mahu melihat ekonomi ini berkembang dan ingin juga melihat bahawa employment itu akan terus kekal untuk memberi impak yang positif di dalam pasaran. Okay. Dan saya ingin berkongsi salah satu daripada saham, tapi saham ini tidak patut share, tapi apa yang saya ingin kongsikan di sini, bagaimana kita hendak melihat salah satu saham yang berkualiti lah. Of course, apa yang perlu kita lihat ialah fundamental analysis kepada sesebuah syarikat tersebut. Dan sebagai contoh di sini, Vista Outdoor Incorporation. Apa yang saya biasanya lihat ialah untuk satu-satu saham tersebut untuk melepasi paras tertinggi, dan biasanya kalau macam contoh di sini, Vista ini saya akan membuat pembelian di atas paras yang tertinggi ataupun 52 week high di dalam sesuatu buah saham ini. Tapi selain daripada itu, saya juga ingin melihat saham yang berkualiti ini mempunyai sokongan ataupun dukungan ataupun recommendation daripada para penganalisa di Wall Street. Dan ini yang selalu saya perhatikan lah, yang mana kita dapat melihat di sini Monash Crispy and Hard telah pun memberikan recommendation untuk membuat pembelian dan mensasarkan harga saham ini untuk mencapai sehingga 42 US dollar. Dan itulah kaedah yang selalu saya lihat. Dan of course pada minggu ini dan minggu yang akan datang saya tidak melihat beberapa saham yang berkualiti, dan tidak banyak yang patuh syariah untuk didagangkan pada minggu yang akan mendatang ini.
Jadi itu saja perkongsian saya untuk kali ini, untuk minggu ini dan minggu hadapan, dan insyaAllah saya akan berkongsi lagi jika ada perkembangan semasa dalam pasaran Wall Street. Sekian, terima kasih, dan sekali lagi saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin. Sekian, terima kasih.